يقتلهم ثم يحييهم ومعه جبل من سريد ونهر من ماء وإني سأنعت لكم نعته إنه يخرج ممسوح العين في جبهته مكتوب كافر يقرأه من كان يحسن الكتاب ومن لا يحسن فجنته نار وناره جنة. Terus artinya daripada Huzaifah bin Yaman radhiyallahu berkata, telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Dajjal musuh Allah itu akan muncul bersama dengan tenteranya yang terdiri dari orang-orang Yahudi dan bangsa-bangsa yang lain. Jadi tentera Dajjal terdiri daripada orang-orang Yahudi. Yahudi lah di belakang dia. Macam di Amerika pun yang menentukan ekonomi dan segala-gala orang Yahudi lah di belakang itu semua. Ya kan? Jadi Dajjal ni di belakang dia Yahudi. Pendukung-pendukung dia adalah Yahudi. Terus. Dan ada bersama dengannya syurga dan neraka, dan orang-orang yang akan dibunuhnya kemudian akan dihidupkannya. Dia bunuh orang ni, lepas dia bunuh dia bagi hidup balik. Dia macam menghidupkan yang mati lah. Apalagi Tuhan lah dia berkata. Yang tak sokong dia tak ada duit. Yang sokong dia beribu, berjuta duit. Tak ada masalah. Makan apa pun boleh. Terus. Dan juga ada bersamanya segunung dari Tariq, yakni roti yang bercampur dengan kuah daging, dan sungai air tawar. Roti canai banjir lah tu. Roti yang bercampur dengan kuah daging, ya kan? Banjir lah kan? Roti banjir lah kan, yang kuah atas dia. Yang belah ni sekeping roti pun tak ada. Kuah daging pun tak ada. Belah dia ada belakang. Terus. Sesungguhnya aku akan mensifatkannya kepada kamu. Dajjal itu buta matanya yang kanan, dan dituliskan di dahinya perkataan kafir yang dapat dibaca oleh setiap orang yang beriman, sama ada ia pandai membaca atau tidak. Maka apa yang dikatakan syurga itu sebenarnya neraka, dan apa yang dikatakan neraka itu adalah syurga. Hadis riwayat Nu'aim bin Hamad. Dalam riwayat lain ada disebutkan, inna ma'ad dajjal idza kharaja ma'an wa naran fa amma alladhi yara an-nasu annahu narun fama'un baridun wa amma alladhi yara an-nasu annahu ma'un fanarun tahriq faman adraka dhalika minkum falyaqa' fi alladhi yara annahu narun fa innahu ma'un 'azbun barid rawahu al-Bukhari. Artinya, sesungguhnya bersama dengan Dajjal itu ada air dan api. Maka apa yang dilihat orang api itu sebenarnya adalah air yang sejuk, dan apa yang dilihat orang air itu sebenarnya adalah api yang membakar. Maka sesiapa di antara kamu yang berjumpa dengan keadaan itu, maka hendaklah ia melemparkan dirinya ke dalam kawasan yang dikatakan api neraka itu, karena sebenarnya ia adalah air yang sejuk lagi sedap. Hadis riwayat Bukhari, Muslim. Nak yakin tu lah. Nak yakin tu. Nabi kita kalau jumpa Dajjal, bila yang Dajjal kata api, yang itulah syurga. Yang dia kata syurga, yang itulah neraka. Siapa jumpa dia, Nabi kita hendaklah dia terjun pada yang dia kata api. Tang itulah air sejuk. Oh dia. Tapi nak mentara ada boleh terjun tu yang jadi masalah tu, ya kan? Dia publikasi dia pandai. Yang sebenarnya api itu macam syurga. Nabi kita terjunlah di tempat yang dia kata api. Sebenarnya di situ adalah air yang sejuk. Kemudian yang kedelapan, kecepatan perjalanannya dan negeri-negeri yang tidak dapat dimasukinya. Qulna ya Rasulullah, wa ma isra'uhu fil ardi? Qala kal ghaisi istadbarathu ar-rih. Artinya, kami bertanya, wahai Rasulullah, bagaimana kecepatan perjalanannya di atas muka bumi ini? Dia berpindah-pindah dari satu tempat ke tempat yang lain. Nabi SAW menjawab, kecepatan perjalanannya adalah seperti kecepatan al-ghais, hujan ataupun awan yang dipukul oleh angin yang kencang. Ya, maksudnya kecepatan perjalanannya macam pesawat jet lah, macam hari ini lah. Dia terbang macam apa dah. Dia naik terbang lah, macam tu lah kalau bahasa Allah ni. Dulu dikatakan seperti angin yang bertiup dengan kencang.
Dulu macam tu, pasal kapal terbang tak ada zaman Nabi. Maksudnya dia akan naik kapal terbang lah, macam tu lah kecepatannya. Terus, kecepatan yang seperti ini tidak ada pada kendaraan orang-orang dahulu. Kalau hari ini, maka bolehlah kita mengatakan kecepatan itu seperti kecepatan jet-jet tempur yang digunakan oleh tentera udara dalam peperangan, atau lebih cepat lagi dari itu, sehingga beribu-ribu kilometer dapat ditempuh dalam 1 jam. Apakah lagi kalau merujuk kepada hadis di bawah ini, fayaridu kulla manhalin wa tutwa lahul ardu tayya farwatil kabshi, akhrajahu al-Hakim. Artinya, lalu Dajjal akan mendatangi setiap tempat sumber air, yakni maksudnya mendatangi setiap kampung, dan dilipatkan baginya bumi ini laksana lipatan kulit kambing kibas. Artinya dilipatkan bumi ini, kan bumi ini terhampar. Jadi kita nak pergi daripada Alusta, Kuala Lumpur jauh lah, pasal dia terhampar. Kalau bumi itu dilipat, antara Kuala Lumpur Alusta lipat 2, malah selangkah sampai. Itu pasal dilipatkan bumi baginya. Ada cepat sangat pergerakannya. Gitu. Terus, maksud hadis ini, Dajjal akan berjalan di atas muka bumi ini dengan cepat sekali, sehingga dalam masa yang singkat ia telah dapat menjelajah dunia, dan penghuni dunia akan segera mengikutinya. Dan dengan perjalanan yang cepat ini, Dajjal akan terlepas daripada pengamatan orang yang hendak meneliti kekurangannya, sehingga orang ramai akan tertipu dengan muslihatnya dan tidak berkesempatan memperhatikan matanya yang buta itu. Jadi dia cepat-cepat, dia tak boleh lama di satu tempat. Kan 12-14 bulan setengah saja. Kalau lama dia letak, orang tengok, kata dia buta mata tak mau sokong lah. Itu yang kata dia tak nak lama di satu tempat. Dia pengaruhi lebih kurang. Adalah lepas tu anak buah dia lah melanjutkan dia punya kader-kader dia tu, yang melanjutkan. Yahudi yang mengiringi di belakangnya tu, itulah yang nak sambung balik apa yang dia telah mulakan. Terus, namun demikian, Dajjal tetap tidak dapat memasuki 2 bandar suci umat Islam, yaitu Makkah Al-Mukarramah dan Madinah Al-Munawwarah. Maka penghuni kedua-dua bandar ini akan selamat dari gangguan Dajjal. Sabda Rasulullah SAW, wa innahu la yabqa syai'un fil ardi illa wati'ahu wa zahara alaihi illa Makkah wal Madinah, la ya'tihima min naqabin min niqabiha illa laqiyathul malaikatu bisuyufi saltatan hatta yanzila inda zaribil ahmar inda munqati'is sabikhah fatarjuful madinatu bi ahliha 3 rajfat fala yabqa munafiqun wala munafiqatun illa kharaja ilaih fatanfil khubsa atau khabasa minha kama yanfil kiru khabsal hadid wa yud'a dzalikal yaum yaumal khalas. Terus, artinya, sesungguhnya tidak ada sebuah negeri juga pun yang ada di atas muka bumi ini kecuali akan dijelajahi oleh Dajjal, dan ia akan menguasai negeri-negeri tersebut kecuali Makkah dan Madinah. Maka Dajjal tidak melalui mana-mana jalan untuk masuk ke kedua bandar ini kecuali di sana ada malaikat yang menjaganya dengan pedang yang terhunus. Maka Dajjal hanya boleh sampai ke kawasan yang berbatu merah di dekat persimpangan Sabikhah. Lalu bergegarlah kota Madinah 3 kali gegaran. Maka tidak ada seorang munafik lelaki atau munafik perempuan kecuali ia akan keluar daripadanya. Maka Madinah itu sama seperti tempat pembakar besi yang mengeluarkan karat daripadanya. Dan hari itu dinamakan sebagai hari Al-Khalas, hari penapisan. Artinya sewaktu Dajjal nak masuk ke Madinah, di hari itu memang dia tak boleh masuk. Dia hanya sampai ke Sabikhah. Sabikhah itu nama tempat di luar kota Madinah. Nak masuk dia tak boleh. Ketika dia tak boleh masuk, maka negeri Madinah akan bergegar. Macam gempa lah bergegar. Dan akan keluarlah dari Madinah semua orang yang ada keinginan nak mengikuti Dajjal. Dan orang yang beriman masih duduk di Madinah. Jadi orang-orang yang munafik, laki-laki dan perempuan, dia yang akan keluar daripada kota Madinah. Bukan Dajjal yang boleh masuk ke bandar Madinah. Jadi pengikut-pengikut yang teringin nak menjadikan Dajjal sebagai ketua mereka, mereka tu keluar daripada bandar Madinah. Yang duduk di Madinah hanya yang sabar, yang beriman kepada Allah. Nabi kita mengumpamakan negeri Madinah seperti Al-Kir. Kir
kan tempat membakar besi untuk membuang karat dia, macam parang tu, bila lama-lama orang kena bakar dia semula untuk dia ditajamkan dia pula semula, menghilangkan dia punya karat-karat. Jadi Madinah tu boleh menghilangkan karat. Orang yang beriman sahaja yang akan dapat duduk di negeri Madinah. Adapun yang munafik, laki-laki dan perempuan akan keluar dari kota Madinah. Baik. Yang kelima daripada godaan-godaan Dajjal ini, bantuan syaitan-syaitan untuk memperkukuhkan kedudukannya. Jadi Dajjal ni dia bercakap di halaman, di halayak ramai. 4 ya. Oh, tersilap buka. Ya, 84 ya. Perkataan malaikat yang disalahertikan. Ini sesuatu yang sangat-sangat berkesan dalam dakwah Dajjal. Malaikat cakap, orang silap faham. Saya terang dulu ini sebelum dibaca. Ini menjadi sesuatu yang sangat disayangkan. Dajjal ni dia pergi mana pun diikuti oleh malaikat kiri kanan dia pula. Dia pergi mana pun malaikat pergi ikut dia kiri kanan. Dan malaikat tu sasak dia timbul. Masa timbul itu macam bodyguard, bukan bodyguard, dia ada lah. Jadi apabila Dajjal ni bersyarah, yang mengaku sebagai Tuhan, yang macam dengan fitnahnya, ya kan, kata malaikat sebelah kanan, bohong engkau kepada Dajjal ni kan. Dia bersyarah, bohong engkau. Baik. Nanti malaikat yang sebelah kiri pula jawab, betul lah engkau. Macam betul tu dia rekomen perkataan malaikat sebelah kanan tu lah. Ya kan, malaikat kanan, sebelah kanan dia kata engkau bohong lah Dajjal ni. Cakap macam ni mengarut dia, bohong engkau. Baik. Jadi kata malaikat sebelah kiri, maksudnya kepada malaikat yang sebelah kanan ni, betul lah engkau cakap yang kata Dajjal tu bohong. Tak apalah, malaikat mana nak sokong. Malaikat ni seorang jangan sokong lah. Tapi yang celarunya macam ni. Masa malaikat sebelah kanan cakap, bohong engkau wahai Dajjal, yang tu siapa pun tak dengar. Siapa pun tak dengar. Tapi ketika malaikat sebelah kiri kata engkau benar, kan dia benar tu cakap kepada malaikat sebelah kanan, semua orang dengar. Apa yang nak jadi celaru? Orang kata malaikat pun sokong apa? Dajjal. Ketika malaikat sebelah kanan kata engkau bohong, tak ada siapa dengar. Ya, bila malaikat sebelah kiri kata engkau betul tu bukan Dajjal tu. Yang malaikat sebelah kanan cakap yang Dajjal ni pembohong, engkau betul wahai kawanku lah. Yang tu semua orang dengar. Maka orang ramai akan silap faham. Orang kata malaikat tunjuk ke Dajjal, kata engkau betul. Hal yang nak jadi celaru sungguh-sungguh lah. Kalau bahasa sekarang ni macam ni, ketika orang yang benar-benar bercakap, itu media tak liput. Bila hak tak kena ni, yang tu yang mendapat liputan. Jadi orang tak dengar, tak tahu hakikat sebenar daripada kejadian. Itu yang dimaksud daripada yang ni. Ini yang menjadi celaru. Ya kan? Bukan masalah siapa betul, siapa tak betul, tapi media ni bahat sebelah. Macam tu. Jadi orang jadi salah faham karena hanya seakan media ni mendukung benda yang tak baik. Ya kan? Inilah yang berlaku di akhir zaman. Tak tahu lah ni macam tu lah. Dah aku nak. Macam tu lah kan? Jadi benda yang betul tak boleh sampai kepada masyarakat. Orang-orang yang saleh bercakap, yang tu tak sampai. Orang yang tak hati cakap ni, yang memfitnah apa semua, yang tu sampai. Itu maksud daripada keadaan malaikat yang berada di kiri kanan Dajjal. Kan bukan main celaru. Jadi celaru sungguh-sungguh lah, ya kan? Itulah. Coba kita baca dulu. Wa ma'ahu malakan. Ini hadis riwayat Ahmad ya. Malakani minal malaikati yusbihani nabiyaini minal anbiya. Malaikat tu segak macam nabi-nabi.
Lau syi'tu la sammaituhuma bi asma'ihima wa asma'i abaihima. Wahidun minhuma an yaminihi wal akharu an shimalihi. Wa dzalika fitnah. Fayaqulu dajjal, alastu bi rabbikum? Alastu ahyi wa umit? Fayaqulu ahadul malakaini kadzabta. Ma sami'ahu ahadun minan nas illa sahibu. Malaikat yang seorang lagi ni. Fayaqulu lahu sadaqta. Fayasma'uhu an-nas fayazunnun innama yusaddiqud dajjal wa dzalika fitnah. Terus artinya bersama dengan Dajjal itu ada dua orang malaikat yang menyerupai rupa dua orang nabi. Kalau nak aku sebutkan nama mereka, tentu aku akan dapat menyebutkan namanya dan juga nama ayah kedua mereka. Salah seorang dari malaikat ini berada di sebelah kanan Dajjal dan seorang lagi berada di sebelah kirinya. Kehadiran mereka merupakan ujian dari Allah Subhanahu wa taala. Lalu Dajjal berkata kepada orang ramai, "Bukankah aku ini Tuhan?" Dia cakap kepada orang ramai, "Bukankah aku ini Tuhan kamu?" Kata Dajjal kan. Terus, "Bukankah aku dapat menghidupkan dan mematikan?" Lalu jawab salah seorang malaikat tadi, "Bohong engkau." Ucapan engkau. Katalah yang kanan kata, "Bohong engkau lah, engkau bukan Tuhan," ya kan? Engkau bukan menghidupkan apa-apa, bohong engkau. Terus, ucapan malaikat ini tidak dapat didengar oleh sesiapa kecuali hanya oleh malaikat yang seorang lagi. Media tak liput. Media tak keluarkan isi. Ketika malaikat sebelah kanan bercakap, "Engkau bohong wahai Dajjal," tak ada siapa dengar. Yang dengar kecuali malaikat yang sebelah kiri je. Ya kan? Jadi orang ramai semua tak dengar berita. Di TV apa pun tak ada, suara apa pun tak ada. Kemudian, lalu malaikat yang mendengar ucapan sahabatnya ini berkata menjawabnya, "Benar engkau." Benar engkau. Terus, yang menjadi malangnya ialah ucapan malaikat yang kedua ini dapat didengar oleh semua orang. Yang kedua pula semua orang dengar. Yang pertama tadi tak ada siapa dengar kecuali malaikat itu seorang. Bukan main celaru. Terus, lalu orang menyangka bahawa malaikat itu menyokong perkataan Dajjal dan inilah yang dikatakan fitnah, ujian. Macam-macam lah. Jadi begitu dahsyat dia punya fitnah sampai maksudnya dia guna malaikat namanya, ya kan? Dia guna tutup guru nak sokong dia ni. Itulah mana dia. Dia guna orang-orang yang dihormati masyarakat yang tu mendukung dia. Nak buat macam mana? Jadi orang pun apa nak kata? Malaikat pun sokong. Malaikat pun sokong. Malaikat ni tak ada kepentingan duit. Dia tak ada makan, tak ada minum, tak ada syahwat, tak ada apa. Ya kan? Malaikat pun sokong, takkan kita tak sokong? Jadi macam tu. Tok guru pun sokong. Ramai tok guru. Dia akan apa nama. Tapi ulama usuk lah. Tok guru yang tak baik lah sokong. Dan, terus. Bukan main keliru yang akan terjadi yang berpunca dari salah erti kepada ucapan malaikat yang kedua ini. Main keliru, bukan main keliru sangat lah. Sehingga ramai orang yang akan menjadi korban kekeliruan ini. Baik, inilah fitnah Dajjal, luar biasa kan? Oh, silap-silap kan? Orang dua beradik bertengkar lah. Hang pun tak sokong dia, kenapa? Malaikat pun sokong. Ya. Dia tengok siapa sokong dia makmur.